Assalamualaikum. Mati nak buat kuih apam gula merah. Tepung, serbuk penaik, gula merah. Serbuk penaik, gula merah yang dah kita panaskan ke dapur dengan daun pandan. Kita godek-godek kacau-kacau biar sebati. Bila dah sebati, kita tutuplah sekejap. Kita perap sekejap dalam 2 jam ke. Bolehlah tengok-tengok. Dah kembang. Cantik sangat. Bila dah panas, kita masukkanlah bahan tepung.